Kementerian Kesihatan Malaysia memaklumkan 1,032 kes baru positif COVID-19 yang telah dilaporkan hari ini, menjadikan jumlah kes positif di Malaysia sebanyak 35,425 kes. 820 kes sembuh dilaporkan hari ini, jumlah keseluruhan sembuh adalah 24,815 kes. Selain itu, terdapat 8 pertambahan kes kematian berkaitan COVID-19 dilaporkan hari ini. Jumlah kumulatif kes kematian COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 271 kes. Jumlah kes aktif dengan keboleh jangkitan COVID-19 adalah 10,339 kes. Daripada 1,032 kes yang dilaporkan, 1,029 kes merupakan penularan di dalam negara, manakala 3 kes adalah import yang telah mendapat jangkitan dari luar negara. Selangor hari ini lapor 231 kes. 153 daripada kluster sedia ada, 2 daripada kes baru, kluster hero, 40 daripada saringan kontak rapat, 1 pulang dari kawasan berisiko tinggi, 1 kes sari dan 34 adalah line-line saringan COVID-19.